كل اخر. كنت بسأل ليه؟ سيري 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 Ahí ya me le confío. Sí. ¡Hola! ¡Uy, hombre! ¡Wey! ¡Guate huyo, guate huyo! ¡Hola, ando! ¡Shut the bomb now! ¡Ah, buena! Tengo aquí, tengo. Y el lugar. Uy, va a parar el tubo. Ya está, Woi, ada dua. Dia tak. Ada dua. Unity. Aku tak lihat. Eh, dalam sini dah, dalam sini. Ada yang mana? Depan ni. Pintu depan ni. Banyak. Baik. Itu dia best step. Ini boleh tekan lagi. Bangang pun tu. Ini dah update semua. Kau tengok ke belakang. Escape dulu. Beli je. Proceed to Bravo. Ah. Ada B. B dah B. Aku mati pun ni. Yellow dah kan. Satu datang. Aku tengok. B clear eh. Dekat E. Kau tengok Jaggi, Jaggi semua live, gentle. Bodoh sah. Dah tak tolong. Mission accomplished. Lagi 6 round sini. Proceed to Alpha. Proceed to Alpha. Proceed to Alpha. Proceed to Alpha. Pak yo. Eh, dia pergi. Bodoh lah. Bodoh atas tempat ni. Jadi kan. Takkan nak rejoin lah. Boleh rejoin kan? Rejoin boleh kan? Boleh kan? Nak, lepas rejoin, lepas rejoin. Boleh rejoin kan? Boleh. Tak terlapar kan? Aku rejoin. Babi lah. Dah mati ke semua? Dodo ni. Nah. Kak Bin. Aku kat beda orang. Mission accomplished. Dok dok. Betul lah nak mana bodoh. Tapi dia power lah. Babi ya. Mesin eh, kontrol panel. Kontrol panel. Dah tertembus je aku. A bomb has been planted. Babi pedih bodoh. Kerak. Terus apa apa, terus tutu. Ada kosong, ada kosong. No. Tengah kom. Kamu nak kemana? Eh, aku tengok dia play black shot. Dia main lah. Tak ada, aku tak ada on. Eh, delete kau. Eh, water dah. Set. Dia dah ada main susu. Yeah. A bomb has been
planted. Water lah. Biar dah, water hujung. Water, water dua. Ada, ada, ada. Lari. Bagi pom, bagi pom. Tak sampai, tak sampai. Jangan bodoh. Apa bodoh? Kata ni. Sesi ni. Aku tunggu point lah. Tak mak tu kan. Dia knock kan. Bapak apa bodoh? Left lah. Tengok semua left. Dia kena masuk balik. Tengok tak tak. Haa. Dia bangang. Ada kosong? Ui, Ma. Ma. Ya, ya. Game bangang pula. Ui, mana ni? Apa kompetitif tu semua? Tak lah.